Oke, yo. Nanti dia pegang dia. Oke. Wow. Banyak permainan. Tapi kita tak nak pergi sini. Kita nak main benda lain. Jangan tiba-tiba cancelkan kan. So lepas ni baru kita boleh main jam 4. So sekarang kita main kumpul stiker. Okey, jom. Yasmin okey kumpul stiker. Nak letak kat mana? Kat mana? Oh, okey. Stiker mana awak nak? Berapa banyak boleh pilih ni? Berapa banyak pun boleh. Nak satu tangan pun boleh. Jasmine pilih dua ke tiga ke? Wow. Okey, Jasmine pula. Okey, Jasmine bagi tangan dekat sikit. Wow, nak lagi stiker lain? Tak ada orang belakang awak. Awak ambil lagi stiker lain. Ya, boleh. Ambil je. Tengok anak dekat sikit. Oh, gambar apa tu? Angry Bird? Okey, satu lagi lah untuk tangan lagi satu kan? Ya. Okey. Okey, Jasmine pilih lagi satu. Pilih lagi. Baik tiga, terima kasih. Okey, Ana dah jumpa bagi kat kakak. Okey, Jasmine, tiga apa? Lagi satu, telur. Bisa nak? Tikus ke? Nak telur juga? Okey. Jasmine satu telur, satu lagi burung hantu. Hana punya? Ni macam Angry Bird eh? Ni? Mana telur? Ni? Rusa ke kambing ya? Tak. Mana? Okey. Now, kita nak pergi print gambar pula. Janganlah cabut dulu nanti. Kita tunjukkan mami eh. Okey, jom kita beratur untuk ambil gambar pula. Ni aku dekat Facebook dulu. Lepas tu keluar di mesin ni. Oh, tenang saja. Okay. Itu gambar orang lain. Okey, kami ke tepi dulu. Okey, jom. Oh, sana. Okey, Ana sana. Okey, kita tunggu nanti gambar kita akan keluar. Gambar yang kita ambil tadi kat sana. Dia akan keluar kat sini. Kambing lah. Kambing eh? Wah, gambar kita dah keluar. Okey, jom kita pergi beratur. Okay. Hana dengan Jasmine dapat hadiah mak. Suka dapat bawa apa ni? Paper bag jalan-jalan eh? Mami. Nak bagi kat mami. Ya. Oh, gambar apa dapat? Ya. Tak nampaklah, nampak jari awak. Oh, okey. Mami dapat. Okey, Ana. Cakap terima kasih. Bye.
bus.